Bisa pakai OT malah nih bos. Ay, ini dia nih. Kamu lama dah kita kan kedebu punya tu nanti nih. Oh Allah. Enggak, oh putih jandam. Jandam. OT tu pun tak makan. Dia macam mana ni? Mandu dia nampak macam profesional. Pakai tak, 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 bukan bukan pula tak makan dia saja. Oh, dia saja. Ingat dah pula. Tik bang. Bau.